petang ni saya mengambil kesempatan ini untuk melakukan lawatan ke Bazar Ramadan Putrajaya ini kerana mengambil kira selepas 15 hari beroperasinya. Kerana perkara yang penting bagi saya ialah tentang perkara-perkara yang telah dilakukan oleh Perbadanan Putrajaya tentang langkah-langkah penambahbaikan daripada hari mula kita beroperasi, yakni pada 3 hari bulan sampailah ke hari ini genap 15 hari. Saya juga melihat tentang beberapa pendekatan yang telah dilakukan oleh peniaga-peniaga di bazar ini tentang langkah-langkah keselamatan bahan makanan ataupun barangan makanan yang dijual kepada pengunjung-pengunjung. Kerana kita telah mendapat beberapa laporan selain daripada virality yang dibuat oleh netizen di media sosial, pihak Perbadanan Putrajaya terus mengambil tindakan serta-merta bagi peniaga-peniaga yang melanggar syarat-syarat lesen yang telah kita keluarkan untuk sepanjang tempoh tempoh bulan Ramadan ini. Bagi ada peniaga yang telah pun mendapat bantahan daripada pengunjung, dan kita lakukan siasatan apabila kita dapati peniaga berkenan melanggar peraturan dan juga syarat-syarat kebersihan yang telah ditetapkan oleh Jabatan Kesihatan Putrajaya termasuk oleh bahagian pelesenan perbadanan, maka kita mengambil tindakan serta-merta untuk menghentikan operasi niaga mereka. 15 sudah dikenakan amaran yang diarah untuk henti operasi sekarang ni ada satu, ya, yakni yang berkaitan dengan viral ataupun aduan daripada pengunjung tentang mie tonggat. Dan siasatan kita dapati bahawa kebersihan di kawasan itu sememangnya telah diabaikan oleh pelesen dan peniaga. Maka kita sudah beri amaran kepada peniaga berkenaan dan juga notis untuk henti operasi selama 15 hari telah pun dikenakan oleh Jabatan Kesihatan.